Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Okey, hari ini kita akan belajar tajuk 2.3. Okey, biologi tingkatan 5 bersama Cikgu Hani. Okey, so 2.3. So 2.1, 2.2 kita dah belajar. Okey, kita sambung kepada tajuk 2.3 iaitu organ utama transpirasi. Okey, keperluan transpirasi dalam tumbuhan. Transpirasi tu apa? Transpirasi, transpirasi adalah uh, satu proses. Kejap, saya lupa saya nak ambil benda ni. Ha. Okay. Transpirasi adalah proses kehilangan air dalam bentuk wap air secara sejatan daripada tumbuhan ke atmosfera. Okey, Pengeluaran air lah. Ha, maksudnya tersejat air itu tersejat. Walaupun transpirasi berlaku melalui organ batang dan juga bunga, namun 90% daripada air akan tersejat keluar melalui liang stoma yang terdapat pada daun. Okey, air akan meresap masuk ke dalam sistem akar secara osmosis secara berterusan. Okey, berterusan. Selagi ada air, selagi itulah air akan masuk melalui sistem akar. Okey, kita tengok laluan pergerakan air di dalam tumbuhan. Akar menyerap air daripada dalam tanah. So air, tengok anak panah warna merah aa, merah jambu ni. Okey, so dia akan masuk ke dalam sel rambut akar dan melalui batang. Okey, xylem pada batang tumbuhan mengangkut air ke atas. Okey, dan sampailah ke urat-urat daun. Okay, jadi urat-urat daun ni mengangkut air ke daun dan pada permukaan bawah daun aa, sini. Okay, bawah daun ini ada satu struktur yang kita panggil stoma. Di stoma inilah air akan tersejat ke atmosfera. So stoma dibentuk dia macam mana? Yang ini. Okay, dia adalah satu bukaan. Okay, stoma adalah satu bukaan yang dikawal oleh sel pengawal. Okey, macam mana dia kawal? Aa, dia kawal dengan menggun, aa, dengan aa, akibat daripada kepekatan ion yang tak sama dan kemudian kepekatan glukosa yang tak sama dekat dalam tu. Okey, dia ada dia ada concentration yang berlainan dengan sel-sel epidermis di bahagian luar. Jadi bila ada perbezaan kepekatan akan ada pergerakan molekul air secara osmosis. Kita dah belajar bab 3 tingkatan 4 tahun lepas. Okey, jadi a uh, zone aktiviti. Okey, zone aktiviti ini buktikan stomata daun merupakan tempat utama berlakunya transpirasi. Anda boleh menyediakan susunan seperti rajah 2.8. Okey, ini uh, eksperimen Bukanlah eksperimen pun ini adalah satu aktiviti. Ah uh, okey, boleh buat dekat rumah. A uh, zone aktiviti ni saya nak awak buat dekat rumah masing-masing. Hmm, saya tak tetapkanlah Bila masa boleh buat dalam masa Dua minggu okay, Kalau awak pergi pasar Beli sayur Pergi kedai lah beli sayur Minta tolong dia beli Kobis putih okay? Kobis putih Tahu macam mana kobis putih Kobis putih yang buat kimchi tu aa, Kobis tu Dia lebih nampak Okey, lagi satu minta mak awak tolong belikan larutan pewarna uh, larutan uh, pewarna makanan. Okey, tak boleh gunakan sirap. Sirap tak jadi. Saya dah try dah gunakan sirap tak jadi. Mungkin molekul sirap tu dia terlalu berat. Dia tak boleh, terlalu berat ataupun besar dia tak boleh masuk dekat dalam a uh, xylem. Okey, gunakan pewarna makanan. Murah je RM2 je. Uh, so, nanti awak er, tangkap gambar uh, dan uh, kita buat satu dokumentasi lah untuk zone uh, untuk aktiviti ni boleh. Uh, okay, okay ini aktiviti uh, aktiviti yang pertama untuk Bukanlah pertama pun kita dah buat pun aktiviti sebelum ni tanam kacang kan. Uh, okay, so ini aktiviti seterusnya lah. Okay, mengapakah transpirasi diperlukan dalam tumbuhan? Okay, kenapa perlunya ada transpirasi? Okay, aa, yang pertama, akar tumbuhan menyerap air dan juga garam mineral daripada tanah. Okay, disebabkan transpirasi, dia ada transpiration pool. Okay, tarikan transpirasi. Aa, air, molekul air itu keluar, dia akan menarik menarik dia akan menghasilkan satu tarikan transpirasi. So jadi akar aa, air daripada air tanah tu dia akan aa, serap dia akan dia akan aa, paksa air itu ke naik ke atas. So, akar tumbuhan dia boleh menyerap air dan garam mineral daripada tanah. Yang kedua, air menyerap tenaga haba dari daun dan tersejat menjadi wap air untuk memberi kesan penyejukan kepada tumbuhan. Dan yang ketiga, aa, transpirasi menghasilkan daya tarikan yang menggerakkan air dan garam mineral secara berterusan di dalam salur xylem dari akar ke semua sel tumbuhan. So ini adalah tiga sebab kenapa transpirasi diperlukan dalam tumbuhan. Okay. So, point yang pertama adalah awak kena tahu apakah maksud transpirasi. Yang kedua, dari mana ke mana. Okay. Lagi, ni, mengapa transpirasi itu adalah penting? Soalan dia boleh tanya, terangkan kepentingan transpirasi kepada tumbuhan. Tiga markah. So, tiga markah nak jawab apa? Benda ni lah yang awak jawab. Okay, seterusnya. Faktor persekitaran yang mempengaruhi kadar transpirasi. Okay, transpirasi dipengaruhi oleh beberapa faktor persekitaran. Actually, benda ni awak dah belajar masa mendengar rendah. Okay. Ada berapa faktor? Ada empat faktor yang mem, uh, mempengaruhi transpirasi. Okay. Um, yang ni, kalau ni ini sama juga dengan empat faktor yang mempengaruhi proses penyejatan air. ah sama. Okay. Cuma yang ini dia adalah transpirasi. Transpirasi maksudnya daripada dalam tumbuhan. Okey, so dah adakah kadar transpirasi tumbuhan di gurun berbeza dengan tumbuhan di hutan hujan tropika? Beza tak? Of course beza sebab gurun suhunya adalah tinggi keamatan cahaya juga adalah tinggi. Okey, so apabila keamatan cahaya dan suhu tinggi, ini akan mempengaruhi kadar transpirasi. Okey, adakah persekitaran yang tercemar mempengaruhi kadar transpirasi? Yang ini kita tengok. Okey, yang pertama, keamatan cahaya. Semakin tinggi keamatan cahaya, semakin tinggi kadar transpirasi. Okey, Ya, okay, sekiranya keamatan cahaya bertambah, kadar transpirasi akan meningkat hingga ia menjadi malar. Okey, ni ni awak tengok eh dia naik. Okey, naik dengan mendadak dan pada satu masa dia akan melengkung slow-slow-slow dan terus malar. Ini kita panggil malar. Okey, malar maksudnya tidak dia tidak berubahlah kat situ. Ha, dia tak ada penambahan Kosong malar tu Okey, kadar transpirasi menjadi malar Kerana kelembapan relatif udara Suhu dan pergerakan udara Menjadi faktor penghad Okey, saya nak ingatkan Kalau ada empat faktor macam ni Okey, empat faktor Keamatan cahaya Kelembapan relatif udara Suhu dan pergerakan udara Kalau satu kita jadikan sebagai MV Tiga lagi kita mesti malarkan Ha, itu penting, kena ingat Jadi, ha, kenapa graf D macam ni Walaupun kita tambahkan lagi keamatan cahaya Tetapi ada lagi tiga Kita jadikan faktor penghad Ini dah jadi faktor penghad Dia mengehadkan Sebab tu dia jadi malah Okay, so yang kedua tak nak. Kita pergi suhu dengan pergerakan udara. Last, baru kita masuk ke lembapan uh, relatif. Okey, yang kedua, uh, faktor yang kedua adalah suhu. Peningkatan suhu meningkatkan tenaga kinetik molekul air dan menambahkan kadar transpirasi. Okey, ni nampak? Uh, dia semakin bertambah suhu, semakin bertambah kadar transpirasi. Awak tengoklah, dia punya graf ke atas ke atas, pergerakan udara pun ke atas. Jadi semakin bertambah suhu ke kanan. Okay. Ke kanan ini adalah suhu, semakin bertambah suhu yang ke atas, grafun ke atas. So, semakin bertambah kadar transpirasi. transpirasi. Okay. Peningkatan suhu meningkatkan tenaga kinetik molekul air dan menambahkan kadar transpirasi. Okay. Yang ketiga adalah pergerakan udara. Ha, ni macam mana kita nak kita nak nak conclude kan? Ha, okay, hipotesis untuk eksperimen ni. Kalau kita tengok graf macam ni, okay, semakin bertambah kelajuan udara ke kanan, semakin bertambah kadar transpirasi. Itu dah dapat satu markah. Okay, penerangannya pula. Pergerakan udara menyingkirkan molekul air yang tersejat keluar daripada daun. Maka, Semakin laju pergerakan udara, semakin tinggi kadar transpirasi. So, kalau ini boleh dapat dua markah. Point yang ada dekat sini. Okey, yang keempat. Kenapa saya nak bincang? Yang ini semakin nak bertambah, semakin bertambah, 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 bertambah. Tapi kelembapan udara semakin bertambah. Kelembapan relatif udara ke kanan dia bertambah. Tengok graf. Graf dia semakin menurun. Okey, semakin bertambah kelembapan relatif udara, semakin berkurang kadar transpirasi. Okey. Ha, oleh itu semakin tinggi. Okey, betul lah ni. Ha, semakin rendah kelembapan relatif udara di sekeliling, semakin cepat uap air tersejat daripada stoma. Semakin rendah kelembapan udara tu semakin kering lah. Apabila persekitaran kering, ha, semakin cepat uap air tersejat. Okey, boleh faham eh itu? So, ini adalah uh, eksperimen 2.2. Uh, so sad, kita tidak dapat pergi ke sekolah. Tak apa, kita kumpul banyak-banyak eksperimen ni. Naik sekolah nanti kita akan uh, buatlah sampai muntah hijau. Okay, so uh, tak apalah saya tak perlu nanti kita nak buat nanti baru kita baca eksperimen ni. Okey, dah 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 dah. Ah, tibalah kepada habislah tajuk 2.3. Apa perlu buat? Macam biasa. Okey, boleh salin, boleh fotostat, tak ada masalah. Tapi kalau salin pun tak banyak. Nampak satu, dua, tiga je soalan. Okey, so ah, boleh cari sendiri jawapan dekat dalam nota buku teks. Boleh cari jawapan juga dekat dalam jawapan yang disediakan. Yang penting, buat dan fahamkan. Okay? Mesti faham, mesti tahu nak jawab macam mana, mesti tahu macam mana nak dapat markah. Okey, boleh? Okey, video untuk 2.4 saya akan sambung di video yang lain. Okey, itu saja untuk tajuk 2.3. Uh, apa ke tajuk kita tadi tu? Uh. <laughs> Okey, 2.3 organ utama transpirasi. Okey, itu saja untuk hari ini. Bukan untuk hari ini. <tutup ponodong> itu saja untuk video ni. Sekian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye.